Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya nak bincangkan atau nak terangkan soalan tutorial 2 bagi DP014, iaitu program 2 tahun fizik semester 1. So apa yang saya nak terangkan kat sini adalah untuk soalan tutorial 2, tutorial 2 iaitu Kinematics of Linear Motion, di mana kita nak bincangkan soalan nombor 4 daripada tutorial 2 ini, seperti yang saya dah tunjukkan ni lah dekat skrin saya ni. Okey. Dan soalan nombor 4 ni adalah untuk kita analyze the graph. So apa graf yang kita ada kat sini adalah graf bagi velocity over time. Dan kita kena tahu bahawa jika graf velocity over time, apa konsep asas yang kita kena tahu adalah the gradient of velocity over time ni, gradient dia merujuk kepada acceleration. Gradient tu maksudnya adalah inilah dia, kecerunan daripada 0 hingga 5 saat, berapa kecerunan dia, gradient dia. Berapa pula kecerunan bagi masa 5 hingga 10 saat, berapa pula kecerunan daripada masa 10 hingga 12, 12, 13 dan 13 hingga 15 saat. Kita perlu cari kecerunannya menggunakan konsep matematik, ya. So sekarang ni kita nak terus pergi pada soalan A, iaitu soalan determine the acceleration. Konsepnya tadi, jika nak cari acceleration, kena cari gradient of this above graph, iaitu figure 2.4. So kita buat nombor 1 ni, iaitu nak cari acceleration, nombor 4A ni. Okay, so nombor 4A, nak cari acceleration daripada 0 hingga 5. So T1 sama dengan 0. Okay. Dan kita ada T2 sama dengan 5 saat. Okey, cari acceleration, formula kita letakkan dulu. A sama dengan V tolak U over T2 tolak T1. Ini daripada definition untuk acceleration itu sendiri, iaitu acceleration is equal to the rate of change of velocity. So perubahan velocity bagi dengan perubahan masa, itulah yang memberi kita acceleration. So dalam graf ini, apakah V2? V itu adalah velocity pada masa 5. So dapatlah 5 tolak 0, iaitu pada 0. Pada T equal to 0, velocity is equal to 0, initial velocity pun 0. So dapatlah 5 tolak 0. T2 adalah 5 pula, minta maaf, 20 tolak 0, 5 tolak 0. Kita dapat positif 4 meter per second squared. ms negatif 2. Itu untuk A. A1. Untuk A2, kita ulang formula yang sama, iaitu acceleration adalah equal to the gradient of velocity time graph. So untuk T10 hingga 12, ini tadi A05
So kalau A untuk 10, 12 sama dengan saya terus masuk formula, nilai dia saya terus gantikan velocity saya pada 12, pada 13, pada 12 adalah kosong. So kosong minus 20. Okay. V kita kosong pada 12, U kita 20 pada 10, kosong tolak 20 bahagi dengan 12 tolak kosong, kita dapat negatif 12 tolak 10, dapat negatif 2 meter per second squared. Okay, so maksudnya daripada 10 hingga 12 saat dia mengalami deceleration dengan nilai dia 2. Negatif merujuk pada deceleration of the car. Itu untuk A. Okay. Untuk B, B adalah nak cari the distance travel. Distance ada beza dengan displacement. Okay. So, bila nak cari distance, kita kena ambil the positive and also the negative graph. Jika nak ambil distance untuk kesemua masa, iaitu 10 hingga 15. Tapi dalam kes ini, kita hanya diminta cari 10 hingga 12 saja. Luckily, dia hanya melibatkan graf yang positif yang saya warnakan dengan kuning ni saja. Boleh nampak saya warnakan kuning. 10 hingga 12, 0 hingga 12 adalah merujuk kepada positif area of the graph. Tapi kalau kita kena cari daripada 0 hingga 15, the area from 0 to 12 kena minus the area daripada 12 to 15 lah. Itu beza antara distance dan juga displacement. Dan kita kena tahu konsep untuk cari distance atau displacement ni, kita kena ambil area of VT graph. So konsepnya distance D sama dengan area. Area under VT graph. Okay. So nak cari area, kita tahu bahawa kita kena kaitkan dengan trapezium, the area of trapezium lah. Okay. So, sekejap saya hantarkan ke sini. Okay. So, apakah kita punya formula tu? Kita nak kaitkan dengan trapezium. So, setengah kali dengan jumlah panjang tambah panjang ke atas tu, 10 dengan 5 tambah dengan 10 dengan 12 tu, trapezium. So, setengah darab dengan jarak ke atas ni adalah 10 tolak 5, 5 tambah dengan 12 darab dengan tinggi bagi trapezium ini iaitu 20. Okay, ada banyak cara untuk cari area. Mungkin nak cari one by one area untuk segitiga 0 hingga 5 dan segi 4 5 hingga 10 dan segitiga balik semula 10 hingga 12 pun boleh. Yang saya cari sekarang adalah area for the trapezium, tapi dia akan memberikan jawapan yang sama. Kita darab kat sana, setengah darab dengan 20, 10, 10 tambah dengan 17, darab dengan 17, 170. Unit dia kat sana meter per second, so unit dia meter. Inilah dia area for my graph. Okay. Dan yang terakhir, kita nak sketch graph of acceleration. Okay, saya dah letakkan kat sini. Saya dah keluarkan graf kita ni. Di mana, sekejap saya ada graf VT, bawahnya saya letak graf AT. Saya ambil graf ke atas, saya pinjam graf ke atas tu supaya saya boleh rujuk daripada
0 hingga 5 is one part. Next part is from 5 to 10 second. Then 10 to 12 is another part. So saya divide ada graf kita kepada beberapa bahagian lah. 5, 10, 12, 13 dan 15. Apa graf yang diminta tadi? Graf acceleration. Unit dia meter per second squared. Jangan lupa letakkan unit. Jika disuruh lukis graf, kena adalah label unit for the graph, and of course the shape of the graph tu betul dia akan memberikan markah yang berbeza-beza tu. So kita kena tengoklah part by part. Ini part pertama, 2, 3, 4, 5 dan seterusnya. So untuk for sekejap ya, saya ke ni kan. Okay. Okay. So kita kira kat sebelah sini. Untuk untuk 20 untuk part pertama iaitu 0 hingga 5. So saya bahagikan daripada 0 hingga 5 tu tadi saya sebenarnya dah dapat dia punya nilai iaitu positif 4 dan negatif 2. So saya boleh tuliskan 4 dan negatif 2. So A yang pertama, A daripada 0 hingga 5 adalah positif 4 meter per second. Daripada A untuk 5 hingga 10, ini saya kena cari yang tadi yang kita cari ke atas tadi untuk 12 hingga 10, 10 hingga 12 saat. Saya kena carilah 5 hingga 10. Tapi saya dapati di sini untuk saya punya graf ini, saya dapati from 5 to 10 the gradient is equal to 0 because the graph is flat. Tak ada kecerunan lah. So 0 gradient. Kemudian seterusnya daripada 10 hingga 12 tadi kita dah pernah cari ke atas tadi. Daripada masa 10 hingga 12 dia mengalami deceleration iaitu negatif 2 nilai bagi accelerationnya. Dan kemudian 12 hingga 13 A for 12 to 13. Saya kena cari macam tadi. Nilai dia adalah V minus U over T. V saya negatif 5. Okay. U saya pada 12 hingga 13 tu 0. Time kita adalah 13 tolak 12. So saya kira dapat 5 bahagi 1 negatif 5 meter per second. Itu adalah saya punya acceleration. Saya punya acceleration in opposite direction sebenarnya. Okay. Dan yang terakhir for A 13 to 15 V minus U over T. So V saya adalah 0 pada 15 second minus negatif 5. Jangan lupa kat situ 0 adalah V pada 15. U pada 13 adalah negatif 5. So U minus V minus U, V minus negatif 5. Jangan lupa ada negatif 5 kat situ ya. Dan masa adalah 15 tolak 13. So saya dapat 5 bahagi 2 adalah negatif 5 bagi positif 5 bagi positif 2. Positif 2.5 meter per second square. Inilah dia saya punya nilai-nilai acceleration and deceleration. Okay. So saya boleh lukislah kat sini.
Saya besarkan sedikit. Okey. Daripada 0 hingga 5, positif 4. 0 hingga 5, 4. Ini tadi, silap, saya silap. Minta maaf, ini tadi sepatutnya saya bawa ke sini, maaf ya. Okey, inilah A meter per second square. Terlari pula tadi Okey, A kita 0 hingga 5 adalah 4. Kemudian 5 hingga 10 adalah 0. 10 hingga 12 adalah negatif 2. Nak letakkan garisan pun boleh, tak letak pun tak apa. Pada garisan yang ini pada dotted line tu nak letak solid line pun boleh, tak letak pun tak ada menjadi masalah. 12 hingga 13 adalah negatif 5. Okey, so negatif 5 dekat bawah ni lagi. Saya panjangkan sikit, lebih kurang macam tu lah. Okey, so negatif 5 dekat sini, 12 hingga 13. Okey. Dan 13 hingga 15 adalah positif 2 kat sini. Okey, kejap saya betulkan yang ini. Macam ni lah graf kita. Sorry. Okey, yang ini adalah positif 2. Okey. Inilah graf kita ya untuk acceleration versus time for the whole journey of our car. Okey. So inilah dia. Saya kecilkan semula untuk dapat tengok the whole picture. Okey, ini dia yang saya nak bincangkan hari ini. Itu sahaja untuk soalan nombor 4 daripada tutorial 2 DP014. Hingga jumpa lagi pada video yang seterusnya. Assalamualaikum dan salam sejahtera.